buat persembahan persembahan pada malam ni bersama dengan DK Barat Argentina FC. Sebenarnya Azam adalah sebahagian daripada DK Barat Argentina. Di sini lahirnya sebuah cinta yang murni, abadi, sejati. Di sini tersemai cita-cita bercambah menjadi warisan. Andai ku terbuang tak diterima, andai aku disingkirkan kemana. Jadi kita ada penari-penari yang datangnya daripada kampung Nusa Nandun. Dia impun khas daripada kawasan kawasan perumahan Destan sini. Semua yang terdiri daripada kawasan remaja. Selatan, timur dan barat ku jejaki. Walau dengan cara sendiri demi cinta.